بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يبقه قولي ربي زدني علما وارزقني فهما Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di ruangan Facebook Masjid An-Na'im pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita bertemu untuk menyambung pengajian kitab kita iaitu Kitab Tadabbur kisah Quran ni. Yang mana masih lagi membincangkan kisah yang ke-6. Betul tak? Kita bincang tentang kisah yang ke-6. <clears throat> Jadi, kisah ke-6 iaitu Nabi yang memohon kurnia. Yang mana perbincangan kita pada pagi ini akan, maaf, pada malam ini akan bermula dari muka surat 308. Hmm, salah lah muka hmm, surat 311. Okey. Uh, ah so tersilap. Hmm. <laughs> tersilap ya. Ah uh, 311 ya bukan 308. Tak apalah ya. Itu kata typing error lah. Baik. Kita akan menyambung perbincangan ayat ke-8 hingga ke-11. Jadi pada minggu lepas kita dah membincangkan poin-poin yang uh, sebelumnya lah kan yang bincang tentang tanda yang kebanyakannya bagi saya pada minggu lepas kita bincang tentang tanda kebesaran Allah yang terkandung untuk ayat yang ke-8 hingga ayat yang ke-11 kerana Allah Subhanahu Wa Taala doa Nabi Zakaria yang memohonkan zuriat keturunan kemudian bagaimana dalam ayat itu mengingatkan kepada kita betapa kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah yang menyuburkan Rahime eh, isterinya yang pada waktu itu sebelumnya tidak boleh hamil lah. Jadi kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyuburkan sehingga dapat hamil dan melahirkan seorang anak lelaki. Maka di sini kita dapat bahawa perbincangan pada minggu lepas lebih banyak menyentuh tentang kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah dan uh, betapa kita sebagai seorang hamba perlu yakin tentang apa yang kita tak boleh buat tetapi Allah itu maha berkuasa dapat melakukannya. Okay? Baik, so hari ini kita akan sambung pada muka surat 311 di poin kita yang ke-21. Pada poin yang ke-21, uh, membincangkan tentang ketinggian seorang imam atas seorang makmum. Jadi kalau kita lihat pada ayat yang ke-11 dalam surah Maryam itu tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman qala rabbi ja'al li qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya itu ayat yang ke-10 kemudian fa kharaja ala qaumihi minal mihrab kan fa kharaja ala qaumihi minal mihrab. Jadi pada ayat yang ke 11 itu mengandungi perkataan mihrab. Maka poin kita yang ke-21 menyatakan bahawa ini adalah dalil tentang ketinggian seorang imam atas makmum dan itu disyariatkan dalam syariat mereka. Itu syariat nabi Zakaria alaihi salam. Dan di sini pandangan Syekh Wahbah Az-Zuhaili berkaitan ayat itu, iaitu ayat yang ke-11 dalam surah Maryam tersebut menyatakan bahawa ialah mihrab. Makna mihrab dalam firman Allah, maka dia keluar, itu Nabi Zakaria Nabi Zakaria keluar dari mihrab menuju kaumnya. Makna mihrab dalam ayat ini ialah tempat yang paling tinggi dan paling mulia. Okey. Ayat ini menunjukkan bahawa tempat yang paling tinggi dan paling mulia. Ayat ini menunjukkan bahawa ketinggian tempat seorang imam atas para makmum itu disyariatkan dalam syariat mereka. Kalau kita kata dalam syariat mereka bermaksud ialah dalam syariat Nabi Zakaria itu. Seorang imam ketua dia perlu berada pada tempat yang lebih tinggi daripada Uh, pengikutnya ataupun daripada kaumnya dan di sini dia kata bahawa Imam Ahmad dan selainnya memperbolehkan hal ini dengan berpegang pada kisah mimbar jadi ada di kalangan ulama kita antaranya ialah Imam Ahmad membenarkan situasi itu antaranya ialah mengambil contoh sebagai seorang imam yang berdiri pada uh, tempat mimbar kan jadi bila imam dia berdiri kat tempat mimbar menunjukkan Tempatnya lebih tinggi daripada makmum. Dan di situ menunjukkan bolehnya. Namun ada juga di kalangan para ulama yang memberikan syarat-syarat yang tertentu. So dari sini dia kata Imam Malik melarang tempat tinggi. Maksudnya boleh tinggi tapi Imam Malik kata apa? Tak boleh terlampau tinggi. Maka ketua Imam tak boleh berdiri tempat yang terlampau tinggi. Uh, yang mana dia kata uh, kerana Si imam khawatir si imam akan mengalami penyakit sombong. Itu merupakan satu kekhawatiran lah oleh imam Malik tadi. Bimbang kalau imam ni berada pada tempat yang terlampau tinggi. Nanti sombong pula jadinya kan. Rasa hebat, rasa besar, rasa gah ya. Ketika berdiri di hadapan orang ramai. Dan di sini... Dia kata bahawa hal itu juga sebagai bentuk pengamalan terhadap apa yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dari tiga orang sahabat iaitu Huzaifa, Abu Mas'ud dan Ammar di mana Nabi SAW melarang hal itu dalam sabdanya jika seseorang mengimami sebuah kaum maka janganlah dia berdiri di tempat yang lebih tinggi dari mereka. Maksudnya tempatnya sama. Cuma biasalah imam tu dia berada di hadapan sedikit kan. Tapi bukan tempat yang tinggi. Ha, dia berada di tempat yang sama keadaan tanah dan datarnya eh, sama. Maka ini merupakan kita kata per uh, perbezaan pandangan pandanganlah di kalangan para ulama untuk berada di tempat tinggi bagi seorang imam itu tadi. Namun untuk kes Nabi Zakaria itu merupakan syariat dalam uh, agama mereka atau maaf dalam agama. Mereka, syariat dalam pengamalan dalam syariat mereka. Sampai tersilap-silap saya ni. Syariat dalam pengamalan dalam syariat mereka dan itu tidak menjadi isu lah tapi kalau untuk syariat kita sebaiknya tidak tinggi daripada makmum sebagaimana hadis yang telah kita bacakan itu tadi. Baik, seterusnya yang ke-22. Pada poin yang ke-22 secara ringkasnya menyebutkan tentang kebolehan beramal dengan isyarat yang memahamkan. Maksudnya kita faham dalam eh kes Nabi Zakaria ini Nabi Allah Subhanahu Wa Taala tidak membenarkan Nabi Zakaria untuk bercakap. Okey. Tetapi ada keadaan yang dah kita bincangkan pada minggu lepas antara bukti kekuasaan Allah Nabi Zakaria boleh bertasbih berzikir tapi tak boleh bercakap dengan orang ramai. Maknanya dalam keadaan begitu yang tidak ada sakit, tak ada apa-apa sebab yang menyebabkan suaranya tak boleh keluar, namun dia tak boleh bercakap. tetapi berkaitan dengan zikir dan tasbih, contohnya Nabi Zakaria dibenarkan. Maknanya dia bolehkan keluarkan suara di situ. Dan di sini kita dapati bahawa kebanyakan ah perlakuan Nabi Zakaria pastilah pada waktu itu menggunakan isyarat. Dan bila kita lihat situasi yang sedemikian menunjukkan penggunaan isyarat dibenarkan, okay, uh, maksudnya isyarat yang memahamkan itu dibenarkan untuk seseorang menggunakannya dan di sini memberikan kepada kita dengan satu contoh kata bahawa kata Syihab Az-Zuhaili sekali lagi ya kita memetik pandangan beliau kata Syihab Az-Zuhaili rahimahullah menunjukkan tentang kebolehan beramal dengan isyarat yang memahamkan jadi pada ayat yang ke-11 itu juga menunjukkan bahawa boleh seseorang memberikan bahasa isyarat menggunakan bahasa isyarat dengan bahasa ataupun isyarat yang difahami oleh orang lain dan di sini dia kata apa Uh, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i dan ulama Kufah sepakat bahawa apabila orang boleh menulis kata talak dengan tangannya maka kata talak tersebut berlaku merupakan keharusan untuk dilaksanakan. Contoh kalau seseorang itu dia tak boleh bercakap tetapi dia boleh menulis uh, untuk menjatuhkan talak maka talak itu jatuh. Ini merupakan pendapat Imam Asy-Syafi'i uh, dan juga uh ulama kufah yang lain imam malik ter, uh, juga ya imam malik imam asy-syafiie dan ulama kufah yang lain maka dalam keadaan yang begini kita dapati bahawa orang itu dia tak boleh nak melafazkan talak tetapi dia boleh menulis ini kita juga panggil sebagai isyarat memberikan isyarat dengan menulis ataupun bahasa isyarat dalam keadaan semikian adakah kata talaknya jatuh menurut imam asy-syafiie talak ini jatuh boleh ha uh, diterima ia sebagai lafaz uh, talak ataupun cerai kerana dia menggunakan bahasa isyarat yang difahami Jadi kalau kita ni uh, menggunakan bahasa isyarat tu pun Kena hati-hatilah apa yang ingin kita sampaikan Jika ia difahami sedemikian, maka boleh berlaku hukum Pada isyarat yang kita berikan tu tadi okay? Baik seterusnya yang ke dua puluh tiga Manakala pada poin kita yang ke-23, zikir adalah bentuk syukur. Mengapa kita dapati bahawa dalam ayat yang ke-11 tadi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Afa awha ilaihim an sabbihu bukrata wa ashiya." Hendaklah kamu bertasbih di waktu pagi dan petang. Mengapa seseorang diperintahkan untuk bertasbih pada waktu pagi dan petang? Kerana tasbih merupakan Uh, bukti kita nak merafakkan eh, rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk kes Nabi Zakaria itu tadi kita dapati bahawa dia berdoa kepada Allah untuk dikurniakan kepadanya dengan zuriat. Okey, kemudian bila Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada dia dengan zuriat, antara cara untuk dia bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah dengan ber, dengan berzikir itu tadi. Maka sebab tu di sini dia kata bahawa zikir merupakan bentuk syukur yang paling utama. Dan ini dipetik pandangannya daripada Syekh as sadi rahimahullah mengatakan di dalam perintah Allah Ta'ala kepada Nabi Zakaria untuk berzikir pada waktu pagi dan petang setelah pemberian kabar gembira dengan Yahya alaihi salam dan juga perintah Zakaria iaitu perintah Nabi Zakaria kepada kaumnya untuk bertasbih mengagungkan Allah pada waktu pagi dan petang mengandung penegasan tentang syukur kepada Allah taala atas nikmat-nikmatnya yang sentiasa baharu. Jadi setiap kali kita ni uh, mendapat nikmat daripada Allah, di situ kita dituntut untuk bersyukur. Hari ini kita dapat nikmat Uh, mungkin kita nak makan uh, misiam, kita dapat makan misiam huh? macam tu kan. Jadi dapat nikmat, Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah, kita bertasbih, berzikir kepada Allah Subhanahu SWT. Esok kita dapat lagi nikmat yang lain, kita bersyukur lagi kepada Allah dengan apa bertasbih dan berzikir kepada Allah Subhanahu SWT. Maka setiap kali kita mendapat nikmat yang baharu, di situlah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT dengan berzikir dan bertasbih kepada Allah Subhanahu SWT. Dan di sini Syekh Sa'di menyatakan bahawa terutama terhadap nikmat-nikmat yang mengandung kebaikan yang banyak dan maslahat yang pelbagai macam. terutamanya sekali lah kalau kita mendapat nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan nikmat yang sangat besar. Yang mana bagi saya setiap daripada diri kita memiliki nikmat-nikmat yang tersendiri yang Allah berikan. Mungkin bagi orang ada setengah orang dapat 10 dolar tu nikmat yang sangat besar bagi diri dia. Okay? Tapi bagi orang lain, nikmat $10 tu taklah besar sangat. Dia dapat $1,000 baru besar nikmat untuk dia. Sebab tu nikmat kita ni berbeza-beza dan cara kita uh, melihat nikmat juga berbeza. Kan? Mengikut kepada keadaan kehidupan masing-masing. Namun yang penting ialah apa yang kita dapat $10 ke $1,000 ke semua keadaan itu perlu untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini dikatakan bahawa ini juga menegaskan bahawa sudah setentunya bagi seorang hamba untuk bersyukur setiap kali Allah memberikan nikmat kepadanya. Dan seutama-utama bentuk syukur ialah memperbanyakkan berzikir kepada Allah, menyucikan Allah dan mengagungkan dan memuji Allah. Bermaksud di situ kita ucapkan tasbih subhanallah kan kita ucapkan hamdalah iaitu alhamdulillah Allahu akbar membesarkan Allah mengagungkan Allah dan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kita ucapkan banyak kali dengan dengan uh, dengan tanpa henti kan maksud pada waktu-waktu yang kadang-kadang terasa tak nak buat apa-apa kita ucapkan tasbih, zikir ini sebanyak-banyaknya sehingga ianya dapat mendatangkan kepada kita dengan nikmat-nikmat yang lain. Maka di sinilah Syekh Az-Zaqdi bahawa syukur yang paling utama bagi diri seseorang insan yang mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan kepada dia dengan nikmat demi nikmat ialah memperbanyakkan tasbih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun dengan kata lain memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di sini menunjukkan bahawa seseorang itu memiliki hati yang nak bersyukur kepada Allah dan diri yang sangat bersyukur kepada pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik, seterusnya yang terakhir ya untuk kita pada pagi pada petang ini. Asyik pagi ya saya kan. Baik, pada petang pada malam ini ialah yang ke-24 iaitu keutamaan tasbih. Maka dikatakan bahawa pada ayat yang ke-11 juga menunjukkan kepada kita tentang satu faedah iaitu untuk kita sebagai hamba Allah memperbanyakkan tasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu pagi dan petang. Biasanya kita faham beginilah ya, waktu pagi ialah ketika kita setelah selesai solat subuh. Ini setelah selesai solat subuh itu kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala memulakan hari kita dengan zikrullah. Kemudian pada waktu petang ni biasanya ialah selepas solat asar. Lepas solat asar kita berzikir lagi kepada Allah, memperbanyakkan zikir kita lagi kepada Allah. Pada waktu itu ialah peralihan daripada siang ke malam. Senang kata di situ menunjukkan bahawa setiap waktu kita pagi daripada malam ke pagi kita mulakan dengan zikir. Kemudian bila nak beralih daripada waktu siang ke waktu malam kita mulakan dengan zikir. Di situ menunjukkan bahawa cycles kehidupan kita ada zikir yang kita masukkan eh di tengah mungkin kesibukan, di tengah mungkin kita ni di tengah-tengah kita ni uh, ada uh, banyak urusan ya, eh, nak kita selesaikan tetapi kita tak pernah berlupa untuk berzikir kepada Allah. Ini menunjukkan pada keutamaannya. Sama sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita bahawa ahabul kalami ilallahi arbaun. Sebaik-baik ataupun perkataan yang paling dicintai oleh Allah itu ada empat. Dan keempat-empat perkataan ini ialah berkaitan zikir kepada Allah. Pertama Nabi kata apa? Subhanallah. Kemudian walhamdulillah. Seterusnya wala ilaha illallah wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihin nabadta. Nabi kata pertama ialah subhanallah. Ini zikir juga kan. Kedua ialah alhamdulillah. Itu kita ucapkan rasa syukur kita kepada Allah, pujian kita kepada Allah. Ketiga la ilaha illallah. Uh, dan yang keempat, Allahu Akbar, pengagungan kita kepada Allah. Dan Nabi kata apa? Tidak mengapa engkau nak mulakan daripada mana sahaja. Mungkin kita nak mulakan dengan La ilaha illallah juga boleh. Kita nak mulakan dengan Allahu Akbar boleh. Kita nak mulakan dengan Alhamdulillah juga dibolehkan. Maka dalam hadis yang dirawatkan oleh Imam Muslim itu tadi menunjukkan kepada kita bahawa sebaik-baik ataupun ucapan yang paling dicintai Allah itu ialah ucapan tasbih. Maka jika kita memperbanyakkannya pada waktu pagi, pada waktu petang, kita memperbanyakkan ucapan yang dicintai oleh Allah sehingga kita pun menjadi hamba Allah yang dicintainya. Maka di situlah kita dapati bahawa mengapa Allah banyak um, ataupun untuk kisah Nabi Zakaria itu kan yang berkaitan memohon zuriat Allah kabulkan. Kerana kita dapati Nabi Zakaria itu sendirilah orang yang banyak bertasbih kepada Allah banyak berzikir kepada Allah sehingga apabila diberikan kepada beliau kepada baginda dengan zuriat keturunan itu iaitu Nabi Yahya alaihi salam dia terus pun bertasbih kepada Allah sebagai tanda syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala Okey, itu sahaja pengajian kita untuk malam ini. Alhamdulillah selesai kita perbincangan ayat yang ke-8 hingga ke-11 yang mana telah kita buat ataupun kita bincangkan selama 2 minggu dan alhamdulillah hari ini selesai perbincangannya. Mudah-mudahan pada ayat yang ke-8 dan ke-11 yang telah kita tadabburkan selama 2 minggu ini memberikan kepada kita dengan satu uh, ruang lingkup ataupun uh, satu view ya pandangan yang berbeza tentang kekuasaan Allah, kebesaran Allah sehingga kita akan dapati setiap sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita itu ialah berdasarkan kekuatan kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kita hamba yang lebih bersyukur kepada Allah dan banyak bertasbih, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Saya tutup dengan tasbih kafarah, subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.